Assalamualaikum. Hai semua murid-murid. Apa khabar? Cikgu harap semua gembira dan ceria. Baiklah, untuk tema pada minggu ini kita akan belajar tentang topik alat perkusi ataupun dalam bahasa Inggeris disebut percussion instruments. Murid-murid tahu apakah itu alat perkusi? Jika tidak tahu, jom kita belajar bersama-sama dengan cikgu. Murid-murid tahu apakah yang dimaksudkan alat perkusi? Alat perkusi ialah alatan muzik yang boleh menghasilkan bunyi. Pernahkah kamu melihat alat perkusi di kelas pragamu? Jika pernah, adakah kamu tahu nama-nama alat perkusi tersebut? Jika tidak tahu, jom cikgu kenalkan satu persatu jenis-jenis alat perkusi yang ada di dalam kelas prasekolah. Cuba lihat gambar ini. Apakah nama alat perkusi ini? Ini ialah castanet. Castanet. Apa pula nama alat perkusi ini? Ini ialah kayu tiktok. Tones block. Seterusnya, apakah nama alat perkusi ini? Ini ialah kerincing. Triangle. Dan yang ini, apakah nama alat perkusi ini? Ini ialah loceng, ring bell. Seterusnya, cuba murid-murid teka apakah nama alat perkusi ini. Ini ialah maracas, maracas. Seterusnya, apa pula nama alat perkusi ini? Ini ialah cymbal, cymbal. Dan yang terakhir, apakah nama alat perkusi ini? Ini ialah tamborin, tamborin. Baiklah murid-murid, nampaknya sampai di sini dahulu pelajaran kita tentang topik alat perkusi atau percussion instruments pada kali ini. Cikgu harap kamu semua sudah jelas dan faham dengan baik. Apa yang perlu kamu lakukan ialah cuba lukis beberapa alat perkusi yang telah dipelajari dengan kemas dan kreatif. Sekiranya ada masalah, boleh terus berhubung dan bertanya dengan cikgu. Sampai di sini dahulu pelajaran kita pada kali ini. Jaga diri, jaga kesihatan, jangan nakal-nakal. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.